Tak kumpau. Berapa tahun? Berapa tahun nak kencing? 2 tahun. Janji apa tak kumpau eh? Tak berapa ni? Ya, yang lain dah dapat lesen. Ye, dapat lesen. Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Salam sejahtera, bersiaran dan jumpa lagi kita di Faizal Channel. Kawan berada di Kukuh Pontian. Ini yang panggil nama dia Rakesh Sisik. Interview attend dulu. Ustaz, biasa orang dengan anak dia. Bagi. Apa bagi apa baik? Masing-masing nak dapat ikan. Hey, sama saya lagi. Hai. Saya new angler. New pelancong. Budak kaki-kaki ton ni. Betul. Oye, di mana Oye? Jumpa Mamat lagi. Oh. Ini mancing, kau makan. Ni kawan lama ni. Oye. Tengok. Dekat rakit pun ada Oye tau. Jangan baik-baik. Ha. Dulu kurus gila, sekarang dah gemuk. Tahu benda dia makan tak tahu. Makan belukang kot. Makan tidur, makan tidur. Oh, makan. Kau pun dok. Ha, ni rakit. Rakit sisik ni. Rakit sisik Kukuh Pontian. Cepat mancing tu bos. Sekejap. Ini ada ABC. Ayu jenggot. Ini dia punya paket oi dia lah. Di dapur geng. Boleh pakai. Buat air pun boleh, mancing malam pun boleh. Dia secara rakit mesti ada dia punya toilet kan. Tak payah risaulah. Ini dia punya toilet. Ada toilet. Mancing malam pun boleh. Tempat besar boleh mancing. Luas. Siapa-siapa yang berminat ke apa ke, nanti kawan letak nombor telefon mana. Oh, naik dekat jeti apa tu Kukuh Pontian. Ah, ni kawan nak tunjuk lagi satu. Sebelah situ, sebelah sana tu sangka ikan. Ah, belakang ni, ah, ni yang mana Pulau Kukuh. Pulau Kukuh Pontian tu sangka ikan. Memang cantik lagi ni depan. Dia biasa kawan lalu naik boat. Yang ni lah santai-santai air besar. Duduk ni rakit. Okey juga. Sembilan ni air keruh ni. Okey lah geng. Kawan nak siap-siap untuk setting untuk mancing ya. Setup-setup. Nanti kita jumpa lagi. Ya, lesen pertama. Boleh dapat lesen. Abang tak kumpau. Dia mendahului cakap. Janda, ya Allah. Tengok lesen dah pulih. Gila. Happy, Mamat. Mamat, happy, babe. Besar oi. Sawa ke mama pakai polo. Sial. Sial. Sial dia budak pakai polo. Umpan tipu. Bukan umpan tipu. Tak kumpau. Berapa tahun nak mancing? 2 tahun. Janji apa tak kumpau eh? Tak berapa ni? Ya, yang lain dah dapat lesen. Ye, dapat lesen. Kau berapa? Baik! Hei! Hei! Hei!
Mantap. Sisil. Dua tahun punya pukulan. Alamak. Dua tahun punya pukulan. Aduh. Betul. Aku tak kumpau, aku tak kumpau. Eh, adikan. Lama siap tunggu. Bapak ah, nak live TikTok macam ini keras. Oh. Oh, sial. Oh, sial. Inilah kita nak. Ah, dan akhirnya berjaya. Kalau otak kau jauh. Malunglah, malung. Malung apa? Dadah kau malung. Malung tu. Ah, dia warna kuning kan? Potong, potong, potong. Wah, besar lah siap. Wah, besar lah. Besar lah awak. Tolong lah sini bapak ke. Alah. Bapak ke? Ting-ting je. Alah, ting-ting je. Ting-ting, ting-ting, ting-ting. Wah, kau. Banyak ketil. Bye bye bye. Play play play. Aku tak nak malung. Aku tak nak belin. Itu kecil punya. Itu kecil punya, bukan aku punya. Tak nak malung. Benda lagi ni. Aku nak ikan sisik. Rish. Oh. Mati. Oh. Oh, sok geng. Sisik lendir. Besing eh, lesing eh. Abang tak kumpau. Yo, abang tak kumpau. Yes, abang tak kumpau. Wah, lagi sekau. Okay, wah, dah gulung. Dah gulung kan. Tegangkan. Okay. Baca balik. Ya, yeah, ya. 99916. Mas. Oh, dah, dah. Kamu jadi ketinggian. Oh, gulung, gulung, cik, gulung. Oh, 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 oh. Sekejap, sekejap, sekejap. Yeah, good boy, okay. Good boy. Good boy. Ha. Oh, nampaknya boy menaiki duri pulut. Ya, itu dia. Boy. Berikan tepuki yang gemuruh. Tepuki ya. Tepuki ya. Aduh. Boleh tak? Ya. Boleh, masih boleh punya. Hidup. Hidup boy. Hidup boy. Yeay. Yeay. Buka gili dia. Buka gili. Buka gili. Okay, Raji. Awak dapat renew kan. Renew lesen 2023. 23. Yes. Yes. Duri pulut. Seberat 18 kinju. 18 kinju. Black kat belakang dia ketawa ke? Pukulan raya Cina, sejuk siap. Menjigil. Apa ini kalau kena? Banyak nak bibir bos. Bukan duit je. Kau ada? Kau ada? Kau tak ada? Lesen tu, lesen tu, lesen tu. Kut. Lucut. Oh, habis satu mata. Turn. Jurassic Park. Oh, right. Jurassic Park, Jurassic Park. Oh, besar tu. Okey. Dia makan lama tadi tu. Aku biar kan. Tak ada air. Tarik keluar. Boleh? Ya.
mulut. Ini kena jura UL. Jura sipak, jura sipak. Rarau. Ucian. Macam harap. Jorang kau dah kena lagi lah. Sembat lah. Tepi lah batal. Tak, ni kunci. Kunci ketat lah sikit. Ha. Ha, pam, pam, pam. Ikan lukang. Ha? Lui. Kunci, kunci, kunci. Ha, pam terus. Pam terus. Ha. Ke belakang boleh? Ha? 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 Aku dah jadi apa aku macam tu? Bam terus! Bam lah! Boh boleh! Lagi besar! Lagi besar! Dah, naikkan je, naikkan! Orang. Ya. Tu. Jadi tu. Apa tu? Padu mantap, padu mantap. Wow, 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 wow. Wow. Bal, wow. Kuncilah drag tu bongok. Bodoh, mesin kecil sial. Kecil jelah. Tali kau kau besar mana pun. Ha. Dah. Check. Kaduri je pun. Ha. Oh! Dia lagi. Dia lagi. Eh, dia lagi. Eh. Kau pakai umpan apa je? Budang eh? Tak ah. Pakai umpan kau tu ah. Tamban, tamban. Makan juga? Makan. Cik, kau cakap betul ni. Pakailah. Jangan orang. Cik cakap pakai umpan ikan, potong. Ambil isi dia, jangan ambil tulang. Oi, ni sisik ni, sisik ni. Sisik. Oi, pusing ni. Boleh nak? Oh, tak ada. Gila. Ya. Dan akhirnya. Yes. Wan tak kupang. Okey, tamat misi rakit sisik. Rakit sisik kukup. Rakit sisik kukup potian. Hai, lepa macam umpan dia situ. Inilah hasil. Hasil dia pun 6 orang mancing. Nampak macam ada jatuh umpan di situ. Berminyak bibir, bo. Tengok. Ini kampung mana ni? Buta ke apa? Tu seku pula kan. Sesat, kampung sesat. Kau jangan tak baik gila, bo. Saya nak tanya apa owner kerapu, apa cerita black? Kau boleh buat 2 tahun tak turun, sekali dapat boleh lah. 2 tahun tak jumpa gemuk gila. See you. Aset penting ni. 2 tahun eh, tak jumpa. Kali jumpa 2 cing lah, kali kita turun lagi lah. Apa cerita Wan? Apa cerita? Apa cerita? Apa cerita? Trip kali ni santai. Nice. Senang cerita. Semua ada strike lah. Ni abang tak kumpau lah. Abang tak kumpau. Ni master ni. Master Duri. Tengok ada sengat dekat belakang ni. Sengat nampak eh? Sengat tiba. Palu otak kau. Wah. Padu mantap. ini orang kata apa trip suka-suka je lah. Suka-suka santai-santai. Santai. Trip suka-suka je. Memanglah santai dia nak buat banyak. Apa cerita Muhammad? Nah, mama apa cerita Muhammad? Boleh, boleh, boleh ah. Tak boleh, boleh, tak boleh, boleh. Apa ni macam on off lah. Tak puas hati, repeat lagi. Puas hati eh? Next time, next time. Repeat lagi. Itulah. Angle-angle semuanya tak kumpau. Abang tak kumpau, dia orang cakap.
kawan tukang cameraman je. Eh Cik, mana nak terjah lepas ni? Mana nak terjah? Tunggu. Okey, sampai jumpa.